kita tinggal nak lenjan kereta tu kita tengok. Sesmen tu boleh, takut ke tak takut dengan pemanduan aku? Oh, hantau! Boleh, boleh, boleh bang, boleh. Okay, ada dua lagi pumping. Okay, kita laju je. Wow! Wow, lawi! Wow, macam mana? Okey, sampai dekat showroom Mitsubishi. Kau boleh tengok nampak daripada belakang ni kan. Okey, dekat depan ni kita ada kemalangan, kemalangan maut katanya. Tiba keluar sempang tak nampak jalan. So aku ke showroom Mitsubishi ni, aku nak beli kereta. Dan aku nak tengok salesman yang mana yang layan aku baik-baik, dan aku akan cuba pandu uji kereta dia sambil salesman tu terkencing-kencing dalam seluar. Kita tengok Amacik Ambak Bu. Alright, stay tuned. Jangan lupa like, comment, subscribe. Office YouTube aku dah pun aku lepaskan dan pun aku jual. So hari ni aku ke Mitsubishi untuk tengok juga 4x4. Kita tengok siapa salesman yang entertain aku dengan, entertain aku dengan baik sekali. Kita akan cuba test drive uji pandu sampai salesman tu terkencing. Yang pasti konten ni memang paling gempak. Rasa aku tak ada pernah orang buat konten macam ni. So, stay tuned bro. Selamat pagi tuan. Oi, selamat pagi. Pernah datang sini nak jumpa siapa? Tak ada jumpa siapa-siapa. Saya nak cari apa, 4x4 yang paling baru sini ada tak? Yang paling canggih. Paling canggih, paling baru lah. Boleh. Okey, saya kemenkan diri saya. Ini saya Ugoin, nama saya Penuh. Okay. Tapi kebanyakan diorang panggil saya Inman. Boy. Yep. Okay, boy. Saya mau tengoklah mana yang baru ni. Okay, yang terbaru ni Triton kita beli. Triton Electric. Triton Electric. Electric. Yep. Oh, dengan 2.4 diesel turbo engine. 2.4 diesel turbo engine. Oh, mantap, mantap. Ya. Yeah. Ini saya punya, saya suruh dia ambil video sebab saya simpan untuk saya punya memori. Boleh, tak tahan, tak tahan, bos. Dia tak ada apa-apa. Okey, ini segi engine dia. Okey. Yeah. Engine tu kita ada demo warranty memang 5 tahun. Besar turbo dia, guys. Besar. Memang besar. 2.4 eh. Horsepower dia 18 lebih. 18 original, 18 lebih. Stock car. Ya. Dengan dia metal light semua. Ya, itu pun dia lawa eh. Ya. Dia ada siap ada recorder DVR. Oh, siap semua ada? Semua ada, tak payah pasang apa-apa. Android Player memang sudah siap ada. Dengan 360 darjah kamera memang semua ada. Wow. Mantap bos, yang paling high spec pun ada. Wah, you cakap bagus eh, yeah. Tak berhenti eh. Bagus-bagus ni salesman. So, boleh kita test drive? Boleh tinggalkan IC untuk isi borang. Kita dah pun dapat test drive. Kita nak test drive dulu, aku nak ambil barang dalam kereta Alphard ni. Tapi salesman tu apa-apa pun terbaik. Aku nak pedajal dia pun aku macam tak sampai hati. Tapi kita tetap pedajal dia juga. So jom. Kita tinggal nak lenjan kereta tu kita tengok. Salesman tu boleh, takut ke tak takut dengan pemanduan aku. Dan dia tak kenal aku langsung. Boy ini, thank you boy eh. Sebab bagi saya uji pandu. Okay, depan ni pumping. Kita try laju je pumping ni, tengok je ni. Oh, memang. Okay, boy. Boleh, bang. Okay, ada dua lagi pumping. Okay, kita laju je. Wow. Wow, lawi. Wah. Terus je memang. Power bang. Wah, sedap, power, sedap. Bang. Dia punya brake dia pun memang mantap apa benda semua kan. Eh, baik, boy. Tadi aku lari dekat 60 ke 80 juga. Kita try langgar macam tu je. Memang tak rasa je. You tak kenal kan siapa saya apa kan? Tak kenal abang. Okay, memang okay, tak baik. Kenal. Memang tak kenal eh. Kalau saya kenal memang saya dah panggil nama. Itu yang saya panggil abang. Oh, betul. Okey, mantap boy. Okey boy, saya mau try launch control kereta ni. You tahu kan launch control kan? Tahu kan? Boleh ke saya try launch control saya? Disilakan. Disilakan guys. Okey, bila disilakan, kita nak pakai apa? Kita pakai D je lah. Pakai D. Kita off ESP dia kat sini. Try tengok kita starting four wheel. Kita tengok. Oh. Okay. Dia berat sikit lah four wheel dia kan. Yep. Kita try starting pakai two wheel pula. Oh.
dia sepinggan. Oh, mantap, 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 mantap. Boleh, wah? Oh, aju, mantap guys. Memang mantap. Boleh, wah? Dia pernah ada customer ni macam ah? So far tak pernah. So far tak pernah lah. So far tak pernah. Okey. Alright, sekarang kita pakai manual. Kita gear satu eh. Kita try pedal shift dia. Satu. Wah, oh, dua. Wah, oh, baik. Okey juga. Sekarang kita nak try jalan off-road pula guys. Kita tengok macam mana. Kita nak main off-road pula. Kita nak try kereta ni punya padu ke tak padu dekat off-road. Boleh boy ya? Boleh. Boleh ah? Memang boleh. Disilakan. You tak takut lah boy? Tak. Wah, cuma lebih-lebih awak pegang sini je. Kuat sikit je. Kuat sikit eh? Ha. Alright, so ni kita pakai two wheel dulu. Kita terayah banyak tengok. Woohoo! Mantap! Wey! Wow! Wow! Mantau! Wow! Wow! Anjing tu pun takut. Oh, lawi. Syah, eh? You okay? Okay. Memang steep. Memang steep, eh? Okay, terlanyak lagi. Wow. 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 Jalan teruk, jalan teruk. Wow, wow. Wow, lawi. Okay, how about you? Ah. Okay, ni kita pakai 2 wheel eh. Kita tak pakai 4 wheel guys. Fuh, memang best lah. Memang sedap lah boy eh, ni kita eh. Sedap, sedap. Sedap eh. Fuh, kita try handbrake dia baik tak? Wah, berpusing tu. Oh. Dia punya speed lah daripada sini. Oi, macam mana? Okey, okey, okey. Okey, okey, okey. Boleh lagi. Oh. Kita dah pun try tadi Mitsubishi model terbaru, memang padu mantap. So kalau korang nak dapatkan Mitsubishi, orang Melaka dan orang luar pun boleh, aku tinggalkan nombor telefon boy dekat sini. Dia entertain memang bagus dan lagi special. Aboy cakap aku, kalau nak dapatkan diskaun harga yang best, kau call Aboy nombor kat bawah ni. Kau cakap dia punya fokus dia apa? Abang Long. Abang Long. Bukan Abang Long. SR Super Rocket. SR Super Rocket. Kau call boy, sebut nama aku SR Super Rocket. Boy akan bagi kau diskaun yang best. So kira jadilah boy. You pening lagi tak? Oi, apa pening tau. Kita macam tak tahulah. Tak tahulah eh. Tak tahulah. So kau nak dapatkan kereta, nak beli Mitsubishi 4x4, roger je boy. Pakai pokok SR Super Rocket. So jadilah, aku bagi IC semua. Baik. And then kau uruskan segala-galanya, eh, baik? Baik, padahal. Mantap. Okay, stay tuned guys. Peace you. Life is hard and shit, but shit, my nigga, like, you either gonna sit there and take the fucking punches, or you gonna get the fuck up and fight the fuck back. Crumbled up the world on my hand into pieces. So much drip, you would thought that I leaked this. Thought I was dead, it was all in the head. Now a nigga coming back like Jesus. Gotta feed the team, and I'm sure that these crackers got cheese. I believe it, Jesus. Nigga been a wave, got him seasick. Now I'm pulling up on your beaches. But I call him woman cause I ain't that cold. But you know I ain't never giving sheets. Switch the flow up, a nigga been getting his dough up. Cause broke what I don't love. I'm living to pick up my bros up. Let's blow up, no hold ups. I figured I'm killing you hoes, yup. I've been delivering no stuff like a drug dealer, but much a liver clutch. But now you stuck with a deluxe. Nigga cool clutch, killing out a bullet, hitting them up. But I spread love till the hate drops up. That's why you motherfuckers hate my guts. Ha! Screw it.
know what it look like. Doing anything that I would like. Running every night for the good life. Everybody thought I was deceased, but now I'm coming back like Issa. Like an immigrant, I keep a visa.